Singapura negara kecil tanpa hasil bumi. Tapi boleh jadi antara negara paling maju di dunia. Rahsia dia, tiga keputusan radikal Lee Kuan Yew yang masa tu ramai anggap dia gila Malah macam cakap dia ni jual negara tapi untuk negara kecil yang serba kekurangan itu gamble survival dan gamble itu akhirnya menjadi. Ramai fikir kejayaan Singapura sebab kecil kan eh? senang nak urus and eh? hakikatnya mereka berani buat keputusan yang tak popular konsisten dan disiplin. Pertama bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Sejak tahun 1959 kerajaan PAP dorong dia bahasa dan pada tahun 1967 semua sekolah tukar kepada bahasa Inggeris sebagai medium utama. Bahasa ibunda kekal diajar tapi bahasa kerja tu tetap bahasa Inggeris. Akhirnya rakyat multilingual bahasa Inggeris dan jadi modal insan global. Bukti, PISA 2022 Singapura jadi nombor 1 dunia dalam matematik, sains dan bacaan. Kedua, tarik bakat global dengan IDB. Lee Kuan Yew tubuhkan Economic Development Board ataupun EDB pada tahun sama semua Singapura waktu tu tak ada minyak, tak ada tanah yang luas. Dia jemput pakar luar daripada UK, Jepun, Eropah. Walaupun ramai yang marah kata kenapa tak guna pakar tempatan, tapi Lee Kuan Yew ni tegas. Kalau nak maju dicakap, belajar dari yang terbaik. Strategi plug and play ni buat syarikat global masuk, pindah teknologi dan cipta pekerjaan. Dalam masa yang singkat Singapura jadi hub industri. Ketiga, gaji tinggi, integriti keras. Uh, Lee tahu negara kecil tak mampu tanggung rasuah, jadi dia buat keputusan yang radikal, gaji pemimpin setara dengan sektor swasta. Selepas semakan tahun 2012, gaji tahunan Perdana Menteri sekitar 22 juta sing dollar, lebih kurang 7 juta ringgit Malaysia ikut kadar tukaran. Berbanding dengan Malaysia pula, gaji asas PM cuma dalam 22 ribu ringgit Malaysia sebulan. Nampak macam keterlaluan tapi syaratnya zero tolerance rasuah. Itulah sebab Singapura konsisten dalam top 10 negara paling bersih termasuklah nombor 3 dunia pada tahun 2004 Apa yang Malaysia boleh belajar? Pertama, berani buat keputusan yang tak popular walaupun pahit untuk jangka masa yang pendek. Kedua, profesional kat pentadbiran lantik ikut merit, bukan ikut kabel politik. Yang ketiga, urus integriti dengan tegas. Bayar cukup, letak KPI jelas, tapi hukum keras bila ada salah laku. Tiga keputusan ni dulu nampak macam jual negara kan? Tapi untuk Singapura, itulah taruhan survival dan taruhan itu menjadi sebab mereka konsisten, berani dan telus. Malaysia ada tanah, kita ada minyak, ada sawit. Kalau kita sanggup belajar dan berani buat keputusan yang sukar kita bukan saja boleh kejar singapura malah boleh potong dia